Ini adalah satu kempen yang mereka seboleh-bolehnya supaya 12 hari bulan ini pengundi yang bukan Melayu untuk tidak keluar mengundi. Kerana mereka juga bimbang dengan kerjasama dan kempen yang konsisten daripada kepimpinan kerajaan perpaduan dengan satu cara yang mereka lihat, ya, cuba untuk membolehkan supaya masyarakat bukan Melayu tidak keluar mengundi. Tapi saya yakin, ya, dengan program-program yang telah dibuat, perjumpaan-perjumpaan dengan masyarakat Cina, mereka yakin ataupun keyakinan kami at least 80% seperti sebelum ini pengundi-pengundi Cina akan keluar mengundi dan memastikan kerajaan harapan ataupun kerajaan perpaduan di negeri Selangor yang telah tiga penggal memerintah akan menjadi kerajaan kembali.